Hai guys, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Welcome back to my channel. Saya Sumari balik. Okey, jadi di sini saya ingin tunjukkan satu alat yang mana kita guna untuk welding plastik. Okey, macam contoh saya ada satu skirting depan Honda Jazz saya. Dia punya skirting tu dia dah crack sikit. Okey, dia menggunakan material PP plastik PP. Jadi saya akan welding menggunakan alat ni. Okey, jadi jom kita buka dulu, kita tengok macam mana rupa dia dan apa yang kita dapat. Okey guys, ni dia. So di sini ada dia punya dawai dia dawai dia ada 1, 2, 3, 4 jenis. Nanti saya akan tunjukkan macam mana rupa dia. Lepas tu kita akan dapat ni pelayar ni ataupun cutter lah, cutter. Dan seterusnya ada manual instruction. Dan inilah alat dia. Okey, dia macam pemanas Jadi pin ni nanti kita letak kat sini, kita on, kita tekan. Bila dia dah macam panas, kita just tekan pada bumper. Itu penggunaan dia mudah. Jadi ada lagi, dia ada bagi pisau satu. Okey, pisau satu. Alright. Okey, sekarang jom kita tengok dia punya mata Dia punya mata ni. Okey, ni yang pertama. Okey, dia bentuk U shape macam ni. Bentuk U shape. Yang kedua, bentuk macam huruf M Okey, ni dia. Yang ketiga, bentuk macam U shape tapi depan dia macam tajam Dan akhir sekali bentuk macam ni. Okey, bentuk macam ular kena palu. Okey, macam ni. Okey, itu dia. Jadi yang bentuk U tu, ni bentuk M, ni bentuk U, hujung dia ada tajam, dan bentuk macam ular kena palu tu. Okey. Jadi saya akan gunakan yang ni saya akan guna yang ni untuk kita repair kesan pecah ataupun retak pada skirting tersebut Jadi saya akan try pada material PP plastik. Okey guys, cara nak pasang. Okey, bahagian depan ni nampak dia ada 2 batang tembaga macam ni. Lepas tu ada 2 lubang kecil sini satu, sini satu. So cara dia, kita just masukkan je benda ni, pin ni dekat lubang tu. Okey, nampak? Dia tak masuk dalam setakat ni je. Lepas tu kita on power supply, and then sini ada lampu sini ada lampu. Lepas tu sini ada picu. Kita tekan untuk panaskan dia, dan kita tekan pada plastik part. Dia menggunakan soket 2 pin Okey, kita pasang pada power supply. Dia ada tunjukkan macam mana kita nak welding pada plastik. Ni kalau untuk bucu kalau ni yang macam huruf M ni untuk L shape, nampak? Kalau yang ni pun untuk L shape tapi bahagian dalam ni. Ni L shape tapi bahagian dalam, ini L shape bahagian luar. Dan untuk sambung 2 plastik, guna yang ni yang macam ular kena palu tu. Okey. Alright. So cara guna dia. Okey, ini adalah front skirt Mugen untuk Honda Jazz GK5. Jadi saya datang daripada bumper, dan sekarang kau tengok ni ada kesan crack ni, nampak?
Correct. Jadi saya nak welding, saya nak jahit supaya dia bertaut, dia kuat sikit. Lepas tu nanti bolehlah kalau kau nak hantar cat, dia simen terus. Jadi crack tu tak adalah, dia akan merebak lagi kalau terlanggar bumper ke ataupun terlanggar benda-benda lain. Okey, masukkan pin ni dekat sini. Okey, nampak kita tekan sampai dia melecur. Dia sampai dia tenggelam sampai dia lepas. Macam tu. Okey, kita tambah lagi. Okey, kadang-kadang dia senang jatuh jadi korang kena kepakkan sikit. Kepakkan sikit, lepas tu cucuk kat sini. Okey, dah sampai dekat permukaan tu, korang just tekan dia picu yang ada pada pistol ni. Nanti dia akan jadi panas. Nampak dia akan melecur, meresap. Tekan dalam sikit, lepas tu lepas. Kita satu lagi. Satu, dua, tiga. Kita try guna lain pula. Okey, bentuk U ni kita tembak dekat sini. Okey, lepas biar dia sejuk sikit baru kita tarik Kalau tidak dia akan ikut sekali. Okey, tekan sampai dia tenggelam sikit, lecur, lepas tu lepas, bagi dia sejuk sikit, barulah kita tarik. Macam tu. Dua. Alright. Okey, kalau kita lihat kat sini, make sure pin-pin tu dia tenggelam daripada plastik. Maksudnya kalau ketebalan tu kira-kira 5mm, korang panaskan masuk dalam 2.5mm ataupun 3mm lah. Maksudnya tanamlah pin tu. Jadi tak adalah yang mudah tanggal. Alright, lepas tu yang panjang-panjang ni kita potonglah pakai cutter lepas tu korang potonglah dari yang keluar ni pakai cutter yang diberi. Okey, itu aja cara untuk kita welding plastik Okey, mudah. Dan lepas tu kita just simen je lah. Okey, jadi benda tu dia tak adalah akan merebak crack dia bila kita dah jahit macam ni. Okey guys, itu saja. Sekian, terima kasih. Semoga video ini bermanfaat. Hingga kita bertemu lagi di video yang akan datang.